Assalamualaikum semua. Kembali lagi ke channel aku, Boya Gaming. Alright, kali ini aku nak main Mobile Legends lagi. And then aku memilih Kagura sebagai hero. Sebelum ni aku biasa main Kagura, tapi susah nak bunuh orang. So aku nak try lagi main. Nak tengok berapa kill aku boleh dapat. Ada dua legend, satu mystic. To Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. All troops deployed. So guys, aku pergi lane tengah. Mesti ada ramai yang bengah. Kenapa lane tengah? Kenapa lane tengah? Akai lag. Awal lagi nak lag guys. Aku perlukan tank guys. Alamak. Ui, ui, ui. Bahaya ni. Samishiku nai? Uish, nasib baik. Request backup. Uish, jahat. Jahat. Ambush. Kasa wa yo. Nampak aku nak apa. Aku siapa dengan ni. Ini jadi slow dah tu. Wow, kurang ajar ni. Atashi no shikigami ni naritai no? Ui, nasib baik nak mati ya kai. Sorry guys, sorry ya guys. Initiate retreat. Kasa wa yo. Tak apa. Hito wa ii. Nah, damage aku tak tinggi lagi. Kita main dulu. First blood. Aduh, atas tak ada orang lagi. Kono kasa wa nan demo dekiru wa. Bawah tu tengah betul kelumus tu, tengah ada perang. Tengah ada war. Atashi no shikigami. Merah mataku. Shogyo mujou. Kasa wa yo. Shogyo mujou. Itu makan dia. Dapat dah first block. Bukan first block lah, untuk team aku first block. Noroi to wa. An ally has been slain. What? Dah mati. Bahaya. Balik guys. An ally has been slain. An enemy has been slain. Oh, dapat bunuh lagi kali kedua. Tanah di sini. Oh, sebab tak kena. Atashi o nameru to itai me miru yo. Shogyo mujou. Initiate retreat. Atashi no shikigami ni naritai no? Request. Kono kasa wa nan demo dekiru wa. Bayu. Kasa wa yo. Hito wa ii. Akai dia. Kono kasa wa nan demo. An ally has been slain. Shogyo mujou. Lee-haw. Your team destroyed a turret. Launch attack. Kono yo ni wa 2 shurui. Ally has been slain. Ai, sorry guys. Shogyo mujou. Shogyo mujou. Turret has been destroyed. Ui, tak kena. Derot dapat. Launch attack. Noroi to wa kantan ni ieba shibaru koto yo. Ally has been slain. Ui, aku nak mati. Mada. Double kill. Shogyo mujou. Atashi no shikigami ni naritai no? Shogyo mujou. Kurang hajar ni agak. Kata wa yo. Holy jeez, kai. Terbaik. Wow. Turtle resurrecting soon. Atashi o nameru to itai ni miru. Slow mo member. Bahaya ni. An ally has been slain. Ne, samishiku nai? Shogyo mujou. You have slain an enemy.
朝はよ、人はいい。朝らゆ。呪いとは簡単に言えば縛ることよ。ポウレブスクノレロヤハ。少ない。ショギャマヤ。素晴らしい武器なくもいん。おい、君。terbaik terbaik。あたしを舐めると痛い目見るよ。この傘は諸行無常諸行無常の傘は諸行無常何でもできるわ。嫌だ。呪いとは諸行無常簡単に言えば縛り方よ。諸行無常。諸行無常。ちょっと待ってよ。ポン。諸行無常。ああ、決まって。まだ終わらない。諸行無常。諸行無常。Enemy has been slain. Aluka, aluka, aluka. Unstoppable. Double kill. 諸行無常. You have slain an enemy. Wiped out. Initiate retreat.ねえねえ、寂しい。シャットダウン。諸行無常。ポーズ、ミレン。ワイトアウト。傘はよ、人はいい。Dapat MVP. Main mengantuk ni mula lah. Banyak kali terlelap dah ni. Aduh. Tapi dapat MVP juga. Okay guys, thank you sebab menonton. Jangan lupa lagi untuk subscribe channel aku. Assalamualaikum semua. Bye.